나라네 유튜브 나 이래. 야. 유튜브 안 시간하네. 아리스틴 페노. 야, jangan lupa like dan subscribe. Jangan lupa share juga cap. Komen di bawah jika berminat ingin batu bakar. Sangi guys. Ramping itu kurang ini. Oh. Oh pune anu we. Rambe guys, rambe. Cerai pangkul oi. Orang baik kita kerja. Ini sudah apa ni? Ah,
Kembali semua. Pelan-pelan guys. Ada pun polo di mana? Hori. Pengkolo ane.